Assalamualaikum. Okay. Hello everybody. Jangan. Gini eh, cerita dia. Beberapa bulan yang lepas I did the tutorial solekan dalam bahasa Melayu. Buat video tu, aku pasal ada orang komen. Saudara Muhammad Nabil, dia suggest you should consider to do your makeup tutorial or challenge in other dialect according to states in Malaysia. Kalau you guys tak tahu, I'm from Perak. Perak Utara, so I speak Utara. Cakap bahasa lain, bahasa lain kita duduk pandang sangat. And then it hit me. The only other dialect that I think I could pull off sikit-sikit is Terengganu. Okay, Terengganu kita, Terengganu mu, Terengganu kita. Okay, why don't I do a makeup tutorial menggunakan slang Terengganu? Hence this video. But before that, quick disclaimer. Sebelum aku dikecam, sebab for sure aku rasa aku akan dikecam, I'm so sorry in advance kalau I sound like macam trolling. Okay, selain dengan ni sebab aku ni by nature. By nature memang kuat menganjing. When I eat, I sleep, I breathe menganjing, okay? I menganjing all the time. So throughout this video, kalau aku macam banyak sangat menganjing pasal Terengganu tu, dah makan siap-siap lah. Don't take it too serious, okay? Please cebal. So here's my pathetic attempt to do makeup tutorial by using Terengganu as slang, dialect, whatever you want to call it. Dan untuk mengurangkan potensi, probability dan peratus untuk aku dapat kecaman sebab cakap Terengganu terkabok, I'm going to invite an expert, Terengganu expert, here with me. And we're going to get ready together. Berapa kenal kan? Kesok sikit sini. Ta-da! Ni? Pokno? Pokno? Bukan bini Pokno. Pokno. Itu Pokno My City. Pokno bini Pokno, Pokno. Ni Pokno. Ingat dalam video tu aku dah cakap member aku suruh hot baking. Sebab aku ada kawan daripada dengan Nu, Pokno. Kalau dia ada kan cakap, eh baking ya. Baking sikit. Pok ni Pokno baking. Nice ke? Dah buat tubik lah. Nak kena buat tubik benda eh. Buat tubik makeup makeup tu. Dah buat tubik muka mu. Dah ada muka mu dalam air buat tubik. Dengar kau nak ujang eh. Oh Allah. Tu troli hospital mana muka you? Ni je makeup aku. Troli je ketika ni je makeup. Sebab aku nak balik kampung bah ni. Bawa selagi lagi. Oh ngata aku. Sebabnya aku kan give back main. Hari ni dalam video kali ni kita cakap Terengganu. Okay, boleh campur-campur. Tak boleh campur-campur. Kalau ada perkataan yang sebenarnya bukan Terengganu, mu kena correct me. Correct dia. Nak kena pakai benda dulu. Tanya aku pula, tanya lagi mu. Sana tak ada. Tanya sana tak ada, kena orang ni. Oh, sikit. Kiki ha, habis lah dulu kita. Hok. Hok pertama. Muda. Nak kena buat first step. Mula. Hok mula. Aku kena kening tu. Oh, muda buat kening ke? Aku mana mata tapi jadi sincan. Tak, dah buat pun sincan tau. Bodoh. Bodoh. Kena buat kening kat ni? Tak ikut kau lah. Dah, muka dah guna. Hok ni guna cyber colors. Eh bodoh. Aku mana ada buat ni? Ah, dah gitu mau start dengan lain dulu lah. Untuk mau saru balik. So saru buat sini. Ha? Kenapa? Mau tanya kan aku kena mono? Gini cerita dia. So sikit sini. Apa ada semayang ke? Sampai capuk dulu. Tu cukup main teming ni. Lalu keguguran rambut. Oh ni keguguran kening. Eh dah. Tadi kenapa nak cerita oh kan aku kena mono? Roommate masa bateri. Tahu oh ni gila dengan air rosa. Lala kami dengan sarusa. Aku memang pencinta wanita. Kalau sebilik tu tak apa lah. Kan? Dok semestinya mu akan seikut ke. Bukan masalah je kau ni. Bukan dia seorang ni masuk bateri tu. Sekampung. Untuk sekampung masuk bateri tu. Dalam batch aku masa tu. Memang penuh dengan ni geng-geng. Set-set jitu-jitu. Ah, dok kalau aku kawan dengan dia, tak boleh kawan dia saja. Kena kawan dengan kawan-kawan dia. Kita adalah sekumpulan orang gaduh semua. Tiba aku ada aku semua tu. Orang berak. Macam aku lah alien kalau aku cakap aku dah cakap gaduh. Oh, tak aku pun dok ikut oh. Ah. Nak terberuk. Eh bodoh. Mata kenapa kita? Siap dok ke? Siap dok kening kau. Tahu kening kau macam lipang duduk kat mata. Gano bagi kening apa? Kening. Kening. Kening.
berdengung. Waduh lah. Oh, mati lah aku. Tak maaf Azia, tiba. Bang tahu Azia. Mana tengok lagi. Azia, lama dah nak jumpa. Bila Galik balik Malaysia tu? Wah, comelnya. Memang ni casing je ke? Klasik. Memang pencinta wanita. Betul lah, pasal mu kena tendang metrik. Main lagi, Banyak main lagi. Tapi sikit nasihat kepada siapa-siapa. Jagalah betul-betul. Janganlah main-main. Jangan risau sebab dia dapat masuk balik. Diberi peluang dulu. Second chance. Kalau belajar betul-betul. Tapi tak berjaya juga. Kalau tak ada eye primer mata, pakai concealer. Oh sorry, concealer. Dia jadi kena aku. Tak ada mata je? Tak ada mata black. Jari jemari salah Kalau Kelantan perlu kan? Bukan Kelantan. Kelantan. Wah Kelantan. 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 Ada enak. Apa tak ada? Kelantan kan? Kelantan. Kelantan. So pergi ni sekali dah aku makan. Make up drag ke apa? Orang Kelantan. Orang Kelantan kan Kelantan East. Dengan Terengganu East. Kena aja dengar. Terengganu East, Terengganu West, Bagan Serai, Serayan. Boy, Terengganu Rian. Tidak. Okay. Tidak jadi. Terengganu Penyung. Oh, kan kalau aku pergi event lah, Mai. So aku make up. Tidak basuh baru. Tapi jangan risau, jangan panik. Kenapa kalau jangan panik? Tak payah panik. Tak payah panik. Dah habis ni. Kalau beruh mu kotor, kalau mu nak guna beruh teruk. Tada! Gunalah set dewa Instant Brush Cleanser Spray. Oh, dapat ganti pasaran sekarang. Tengang. Hitam kok. Okey, contohnya beruh ni. Lepas tu, mu lepas ambil. Spray, jadi lagi hitam. Wangi lah. Wangi lah. Dah mu ambil, mu picit. Spray. Picit. Tekan. Mu tekan. Aku belum mikir benda. Lama enggak dok ya? Dok tengah bandung tu. Ah tak apa, mau tekan sini ke? Mau ambil berus yang hitam ni. Mau salik-salik, gete-gete. Dapat. Buat lagi lah sampai air putih tapi aku malah. Lepas tu dia memang kering lalu. Tak masuk. Bijak kok. Kena beli ni. Beli. Tahu tak apa, malah macam ni. Bodoh. Memang kena beli. Oh, lapo. Molek lah mu lapo. Aku lapo kok. Kita order. Kita makan. Masa nak tumbuk dia? Atau sekarang, right now, dah makan. Hungry. Udah, goreng roasted chicken. Buat dia macam pedal-pedal gitu. Boleh. Udah mu? Dah tak? Ni salted bug chicken. Nasi kabu pun ada. Tak risau lah. Lambat order. Oi. Nasi kabu dah oi ke? Kena je dengan pelatang. Kalau suka sayur-sayur gitu. Oh ya, aku makan. Aku makan nasi biru tu je. Salted caramel brookies. Oh my god, sedap. Kunci. Order. Soalan pinci tu. Kunci. Bikin kunci. Kalau mu kat tengah-tengah bandar macam hok ni. Hok puan ni kan duduk malam tengah-tengah bandar ni. KCC je tu. Tanda sikit lah tu KCC. Nak makan? Sila order dah makan. First time order? Macam mana? Dah nak? Kalau dok nak. Dah nak. Kalau dok pernah order nak makan, sila guna kod. Apa? Belum makan. Oh bodoh. Destiny Zaki 20. Boleh dapat diskaun. Okay. First order. 35%. Banyak. Bugi. Dok kalau tak terang lagi, sila terang dok makan. Guna kod. Okay. Dok kalau mu orang Ganu tapi macam berhijrah ke KL. Tadi sini, kerja sini, kahwin orang sini. Boleh. Boleh order dah macam tengah KL. Okay? Guna kod apa tadi? Bitesti Zaki 20. First order, okay? First order. Jangan lupa, okay dah stop. Kita kena siapkan makeup sebelum dah makan apa. Mata. Aku nak guna hot. Best eyeshadow palette from the drugstore. Translate. Eyeshadow dia. Pembayang mata. Pembayang. Kelopak mata hot paling. Hot paling kita... Dia macam tercidu. Paling berpatutan lah kalau nak beli ya, gitu eh. Memang cakap gitu ke? Eh, aku lama dah nak cakap Terengganu dah aku tak ingat. Oh my god. Salah pilih tetamu. Lama nak cakap Terengganu. Terengganu. Bukan masa aku. Cute. Tak kau siapa ada ting.
Apa? Apa dong? Aku memang pecinta wanita. Tada! Hi! Oh my God. My subscriber! Ni lah subscriber aku paling setia. Lagi setia daripada ni. Padahal kau ni kawan aku. Ha, tolong makeup. Tolong makeup dia. Makeup tu lah ni ni. Serabut aku. Tapi kau kena cakap pasal Terengganu je. Kena buat gapau. Gapau benda. Kelas kan. Nak buat benda mu ni. Buat benda. Buat benda mu ni. Aku dah dua nak tapak. Buat layang. Nak macam mana ni? Buat layang. Yang ni. Aku memang. Makeup challenge. Makeup challenge by using someone's husband. Kau makan tak? Dok angkat lagi. Kau nak angkat lagi? Baru nak angkat. Dok angkat. Makan lagi. Kau makan siapa je, stop. Aku duk cara lah kalau makeup mesti ada siap. Buat benda ni? Haa, gila lagi. Untunglah dia. Contohnya dia buat macam lukis atas getah. Bukan macam shima-shima ke? Lilak-lilak bersinar apa? Trafik. Ngelik. Oh, ngelik. Ngelik. Oh, colour ngelik. Lepas ni aku nak pakai colour hot ngelik ni. Tidak. Reka. Tak cakap jalan dengan Nur tapi punya mata. Apa masuk perlu? Tidak aku nak pakai colour benda. Macam betul dengan warna ni. Dia cat. Aku memang. Aku tahu tak dia minat air wansah ni. Esok ni. Tahu ya minat ada lah buku UATV tu ya balik kepada kisah hok ada seorang puang kena tendang pada bateri dulu aku gila atau ke budu hok so balik lepas nangis kata aku bagi hadiah ke dia sebagai hadiah buku saham UATV sebab masa tu cover depan UATV tu UATV tak? Irwan Shah pakai baju pink. Tu ke main ni? Duk ingat dia kena balik kampung kena ni. Kena tu trolliness. Curi apa dalam masa ni? Gopok. R-O-P-O-K. Gopok. Gi gopok hospital. Gopok pita gopok troli ke? Gi hospital gopok troli. Betul tak? Pita, gopok, troli. Pita. Gi spita. Gopok, troli. Kena tengah apa lah. Dia dah penting. Janganlah, ni bakal YouTuber. Go subscribe to his channel yang tak ada lagi. Banyak. Tak apa, ini lah. Jangan. Kenapa tengok ibu aku ni? Baik aku nak kahwin lagi. Ya Allah. Tak, antara dua ekor ni, hok ni paling banyak tengok video aku daripada dia. Padahal hok ni kawan aku. Padahal aku kan kawan lah. Lepas tu kawan lah. Asal usulnya hok ni kawan. Tak kawan lagi kan ni. Kawan sebab hok ni kahwin hok ni. Aku kawan hok ni. Hok ni jadi kawan aku lagi daripada hok kawan ni. Dia aku. Jangan siang je. Aku memang pencinta wanita. Pergi Korea itu duduk sejuk ke? Tak. Lama. Yuk. Otong tak? Otong. Sun Tower. Jumpa my best friend dekat Korea. Tapi okey lah jumpa best friend dia kalau jumpa dia. Tak nak jumpa. Kau dia kau allow dia rumah dekat. Aku nama dia. Kau tahu ke Yuki? Aku nama orang rumah dia. Tapi aku nak tahu date yang sama. Lepas tu kau nama dia? Kerja. Oh, macam kecilnya dunia. Bukan kecilnya dunia, kecilnya Korea. Panjang lah luar aku. Wow. Pakai lashes lah. Oh, lash paradise. Orang lash paradise. Seterusnya, menggunakan nak ujang ni. Fenty Beauty, dodang. Haa ni, nak tegar sangat YSL. Okay, bagi aku charge Fenty sekejap. Makanan dah makan. Ih, lapor cepat. Makan. Panah gini. Dah. Berdegah kok. Aku nak guna sepang. Eh, malah aku nak pakai ni. Apa? Lama foundation? Tak, ni foundation lah. Tapi dia bedok. Aku malah nak pakai foundation. So, aku nak pakai bedok je. Tapi, sebelum tu, kita bakar concealer. Aku subscribe lah. Mesti tak perasan aku tu. Mestilah dah banyak ke subscriber. Tak
Macam ajar lah. Eh, cantik Ateng, serius? Serius? Most? Macam ganteng? Haa, baru nak cakap. Macam ganteng ataupun model untuk photoshoot. Macam ganteng ho, ambil gambar kat kubur tiba. Semua yang macam kulit tu jadi semua. Haa, kalau aku tengok ganteng kan kulit flawless. Flawless. Tak lah. Haa? Kalau oksigen tak nak. Tak tahu lah. Sebab kulit aku kan banyak oksigen. Tak? Itu aku masa aku make up mu dulu. Pertama kali macam mana lah? Tiba gantung macam. Foundation pun ni deh. Hah? Maksudnya bedok tu memang dia punya ni. Foundation powder panggil. Aku nak pakai dah lagi. Reka. Oh ya. Apa? Jangan nak tengok ni depan depan kan. Tengok lah macam ni. Tengok dalam video boleh. Lasher. Okay. Eh, kau okay. Aku selalu celuk kat sini. Aku nak celuk sini. Tengok dia. Gunalah yang Saint Dewa punya. Oh, lupa pula. Bijak, bijak, bijak. Saya 10 tahun kenal ni, hot tu paling bijak. Saya pernah dengar. Tiga belas. Eh, lamanya Ron. Dia dok. Boring kot. Tahu? Aku dok wahir ingat kau lama-lama gini. Sampai hari ni je lah kita kau. Nampak? Ya Allah, ya Allah. Putih beliung ke apa tu? Tergepang, tergepang oh, habis pukul. Tak payah hantar aku ni lah. Eh, dah apa dah. Dah apa. Mau hantar aku pergi apa apa. Mau bawa aku punya beg pergi. Ha, apa-apa jadi aku kena balik dulu. Beg dok sampai tak apa. Kau nak doli. Dia ada meet and greet hari ni dekat ni. Oh tu yang menang gitu. Lily tu sama kak Lily. Lily? Lily Ibrahim. Untuk ikon ya. Oh, Lily lah ikon. Ih, kau main make up tu. Apa nama kau tu? Macam dia macam ada apa? Macam nak sama-sama nak kena pergi kan? Bajet gila. Oh, kenapa? Pani, kita makan dulu. Lepas tu, baru kita makan lipstick. Wow, ngantik. Pa-pa-pa-pa, kelepu-kelepu. Eh, jom ya. Kau punya base. Pada si aku kan? Padang lah. Surprise ya. Wow. Wow. Honey, honey pula, honey pula. Siapa-siapa suka makan berang pedas tu. Yang nak savory meal. Wow, sebab sedap. Sedap, weh. Sama. Korean roasted chicken. Tak makan. Doakan lagi. Main makan lu. Okey. Lepas tu makan nasi panas-panas pula. Tak hujan ni. Enak. Jeruk kan? Ni jenis tak makan sayur. Alhamdulillah. Banyak gila. Aku setiap kali makan memang kena makan dua kali. Sebab banyak sangat portion. Ini sama. Oh, okey. Yang ni power. Kuasa jantan. Pak puas makan habis. Makan. Puas tak makan? Lazat. Jewa. Tengok. Husband make up kot. Gila lah. Kening lipan. Kita sambung lah cerita ni tadi. Levi's 40 miliar. Eh, tu raja. So, siapa nak beli Levi's, sila pergi video. Kalau beli kat bawah tanah ni. Bawah tanah. 200 lebih. 200 ya. Atas no, 50 ya. Tapi minyak 150 ya. 200 kok. Dah siap main macam pakai lipstick. Oh ni aku nak suruh muterah ni. Bukan terah, macam terah. Colek. Colek. Wow. Wow kan? Woo. Woo. Ni hot ni hot ni hot kali. Gila. Pat McGrath. Dok mampu beli hot besar, beli hot kecil. Gi colek. Eyeshadow bukan lagi colek, gi colek. Gini. Perasaan dia nak tahu ke apa tak payah beli. Pergi colek je. Awesome gila. Awesome kan? Wow. Wow kan? Sharon! Sabar kok mesti. Dengan make up aku. Sabar kok? Okay. Daripada dalam film nampak cemburu tapi real life nampak cantik. Aku memang pencuri. Habislah. Puas hati lah dengan hasil tangan suami tu sayang. Ini macam tebal sangat. Bukan macam tebal. Memang tebal. Siap. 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 Thank you so much everybody for watching. Aku dah huah. Aku rasa buruk gila. Aku cakap dengan orang ni. Tapi apa semua. Kalau aku tak faham. Kalau aku sebut. Kalau aku. Penat ini. Dah tutup. Jangan rasa. Kalau aku tak faham. Turn on subtitle lah. Yang English auto generated. Aku dok erti. Tak pandai. Aku dok pandai cakap Terengganu. Alah, masalahnya bahasa Perak ke macam Terengganu je. Ada komen.
tak payah ada berbunga. Mana ada sama je. Ah, hok tu berok. Aku cakap utara. Berok pure. Berpintai bulu romel kau meh. Bah bedah yo. Bodoh je. Apa bedah? Yelah, apa bedah. Sikit-sikit mulut cakap. Kau meh. Ngapa? Depend dah. Asal? Ya. Yeah. Ha? Kenalah ada education. Okay. See you dekat Port Nong ICT Terengganu. Dungong. Allah pelihara. Terengganu. Dan bagai serai. Kenapa? Pagi ni. Hey! Thank you for your name. Jangan kecah aku play aku. Aku kau gaduh. Okay. Dah, Maya. Okay. Aku boleh gabung di ETS Kunang. Okay, bye. Bye.